Assalamualaikum, apa kabar anda semua? Bersama saya lagi Nazar bin Abdullah. Pada perkongsian kali ini, saya akan kongsikan kepada anda semua bagaimanakah cara kita membuat bonsai size mini dengan gaya grouping ataupun kumpulan. Baiklah teman-teman, sekiranya anda ingin mengetahui bagaimana cara kita membuat sejenis bonsai bersize mini dengan cara grouping ataupun berkumpulan, pastikan anda terus mengikuti perkongsian saya ini hingga selesai. Okey, jangan skip tahu. Nanti anda terlepas langkah-langkah yang perlu kita lakukan semasa kita membuat bonsai bersize mini dengan gaya grouping ataupun berkumpulan. Baiklah teman-teman, jom kita teruskan. Baiklah teman-teman, antara bahan-bahan yang kita perlukan untuk kita membuat bonsai bersize mini dengan gaya grouping ataupun berkumpulan ialah yang pertama kita memerlukan pasu. Okey, ini ada pasu teman. Ini adalah pasu seramik ya. Pasti kita menggunakan pasu yang leper ya. Leper macam ni. Kerana biasanya bonsai dalam bentuk gaya grouping ataupun berkumpulan biasanya menggunakan pasu yang berbentuk leper nipis macam ni ya. Okey. Ini saya menggunakan pasu yang agak kecil sedikit, bentuk sederhana ya. Di mana untuk perkongsian kali ini saya akan kongsikan kepada anda bagaimana cara ataupun salah satu cara kita membuat bonsai mini dengan cara berkumpulan ataupun grouping. Okey, pertama pasu ya teman. Pastikan pasu ada lubang kat bawah ya. Kemudian kita memerlukan perakan nyamuk ya untuk letakkan ke lubang ini nanti. Okey. Lepas tu kita memerlukan media tanam ya teman. Okey, pastikan anda menggunakan media tanam yang subur ya, yang macam ni. Okey, untuk media tanam ni teman-teman, saya menggunakan daripada serpihan batu bata, kokopit, pasir kasar ataupun pasir sungai ya, dan juga kompos dan tanah suci. Itu adalah antara media-media atau bahan yang saya gunakan untuk saya melakukan sebagai media tanam untuk saya membuat bonsai bersize mini dengan gaya grouping ataupun berkumpulan. Okey, yang ketiga teman-teman kita perlukan ialah benih daripada bahan bonsai kita. Ini adalah anak benih daripada pokok jeliti ataupun antiputri teman. Di sini saya menggunakan 3 ya. 3 jenis benih. Ini 1, ini 2 dan ini 3 ya. Okey, saya menggunakan 3 benih dengan pokok yang sama ya. Pokok yang sama iaitu pokok jeliti atau pokok antiputri ya. Nanti saya akan gabungkan ketiga-tiga benih ini di dalam pasu yang satu. Okey. Kemudian apa yang kita perlukan teman? Kita juga memerlukan air ya. Okey, air teman. Kita sangat-sangat memerlukan air ya. Okey. Baik teman. Sekarang dan kita juga memerlukan gunting ni teman. Okey. Dan kita juga memerlukan ini nanti. Pendarik tanah. Okey, mungkin kita memerlukan nanti. Baiklah teman. Sekarang kita teruskan kepada langkah yang seterusnya. Baiklah teman, yang pertama kali apa yang kita perlu buat ialah kita sediakan pasu. Okey. Pasu untuk tempat kita meletakkan media tanam. Okey. Jangan lupa ya, sebelah bawah pastikan dekat lubang tu kita letakkan perangkat nyamuk ya macam ni. Okey. Baiklah teman-teman, sekarang kita teruskan langkah yang seterusnya. Baiklah teman-teman, sekarang kita sediakan pasu ya. Okey, kita sediakan pasu. Lepas tu okey, kita letak pasu macam ni ya. Okey, lepas tu kita letakkan media tanam ke dalam pasu ni. Okey, letakkan ya. Ingat ya teman-teman, pastikan anda menggunakan media tanam yang subur ya. Okey, kemudian kita siram sikit teman-teman. Okey, teman ingat teman-teman, jangan biarkan media kita terlalu basah ya. Biarlah sekadar lembab saja dan juga jangan biarkan media tanam kita terlalu kering, teman. Okey, kemudian sekarang kita ke langkah yang seterusnya. Apakah langkah seterusnya? Okey, langkah seterusnya yang kita perlu lakukan ialah kita akan mengambil bahan bonsai kita tadi ya, yang kita akan jadikan sebagai bahan bonsai mini nanti dalam bentuk grup ataupun kumpulan ya, yang kita akan tanam ataupun kita akan letakkan di dalam pasu ini nanti. Okey, kita pilih teman-teman. Kita pilih yang tinggi, tengah-tengah, kemudian yang pendek-pendek nanti macam ni dekat tepi ya. Macam ni. Okey, kita seboleh-bolehnya tips teman untuk membuat bonsai mini dalam gaya grouping atau berkumpulan ini teman. Biarlah pohon yang tinggi sedikit
Tadi tinggi di tengah-tengah, lepas tu yang pendek-pendek di bahagian tepinya. Ini adalah kita membuat mengikut secara alamiah, teman-teman, secara semula jadi. Karena semula jadi biasanya kayu yang tinggi di tengah-tengah tinggi dan tepi-tepinya akan menjadi lebih pendek daripada kayu yang ataupun pokok yang di tengah-tengah itu. Okey. Teman-teman, kita pilih dulu yang mana lebih tinggi antara ni. Okey, tak apalah, kita ambil yang ini dulu. Ini tak atas nanti. Okey. Okey, boleh. Ni kita akan untuk tepi nanti, okey. Kita yang ketiga ya. Ini. Mana tinggi ni? Ini tinggi tak? Okey, kita ambil inilah. Ini kita letak tengah ya. Bismillah. Kita keluarkan ini dulu ya. Okey, macam itu. Kita akan keluarkan ini dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, teman-teman, untuk masa-masa kita memindahkan bahan bonsai kecil kita ini ke dalam pasu baru kan, pastikan Anda mengekalkan media tanam yang lama ya. Ini adalah betulnya untuk mengeratkan stres pada bahan bonsai kita. Okey, sekiranya terdapat ada akar yang panjang ya teman-teman, kita boleh potong ya. Kita boleh potong akar yang panjang tu. Tak jadi salah, kita potong saja tak apa. Okey, kita potong. Okey, macam tu. Okey, nampak tak buat macam tu? Okey, kita tinggalkan media tanam yang lama pada bahagian bonsai kita ni. Okey. Bismillah, kita letakkan tengah-tengah ya. Okey, macam tu. Kita letakkan macam tu kat tengah-tengah. Pastikan yang tinggi ni kita letak tengah-tengah macam tu. Okey. Okey. Macam tu ya. Kemudian kita ambil pokok yang kedua lagi. Ni kita letak tepi dulu. Okey. Kemudian kita ambil ini pula. Ni kita letak tepi. Okey, kita coba dulu rumputnya kan. Okey. Kita tinggal sikit media lama ya. Okey. Ya. Okey. Tentu tengah. Okey. Okey. Rumput ni kita cabut dulu ya. Cabut sikit dulu, tak apa, kita buang rumput ni. Nanti takut kita mengganggu ya. Mengganggu apa nama tu? Okey, buat macam tu. Okey. Okey, kita potong sikit teman-teman. Kita potong sikit akar yang panjang ni, kita potong sikit ya, tak apa. Bismillah. Okey, nanti ini juga secara langsung teman-teman dapat membantu pertumbuhan akar baru ya, dan ini akan membantu percepatkan kesuburan bahan bonsai kita nanti. Okey, macam tu. Dan kita letakkan tepi ni ya. Ataupun kita ni tukar, ini kita letak tengah ya, yang ni kita letak tepi ya. Okey, ni agak tinggi sikit, kita tukar, tak apa, kita buat macam tu je. Okey, siap dah. Macam tu ya. Nampak tak? Ini kita letak ke tepi. Sedangkan dia lebih rendah lagi, kita letak ke tepi. Macam tu ya. Okey. Tekan-tekan sikit. Macam tu. Okey, sekarang kita ambil satu lagi. Okey, macam tu ya. Nampak tak? Macam tu. Kita ambil satu lagi. Macam tu tak? Macam tu. Okey, macam tu. Kita ambil satu lagi ya. Ni kita ambil terakhir ni. Ni paling pendek. Okey, kita potong sikit teman-teman. Potong sikit. Okey, kita letak tepi ni. Kita letak macam tu je. Okey. Ni kita letakkan sebagai perhiasan ya. Untuk rumput kecil ni tak apa, kita letakkan tak apa. Okey, macam tu. Letak macam tu.
Oke, nampak tak teman-teman? Ya. Kemudian apabila dah macam ni ya. Tetap macam ni. Lepas ni apa yang kita perlu lakukan ialah kita nampak tak? Nampak nampak tak? Okey, macam tu. Sekarang kita akan tambahkan lagi media tanam kita ke atas ni. Okey. Tambah lagi ya. Okey. Lepas tu teman, kita siram lagi sikit ya. Kita siram sikit lagi. Okey, baiklah teman-teman. Ini adalah hasil daripada proses kita membuat bonsai mini dengan gaya grouping ataupun gaya berkumpulan. Okey, saya ulang lagi teman-teman. Antara bahan yang kita perlukan ataupun perkara-perkara yang kita perlukan dan kita sediakan untuk kita membuat bonsai bersize mini dengan gaya grouping. Okey, yang pertama pastikan anda menyediakan benih-benih daripada bahan bonsai anda, sama ada anti putri, sancang atau apa-apa saja yang teman yang anda ingin buat sebagai bahan bonsai mini dengan bentuk gaya atom, gaya grouping ataupun gaya berkumpulan. Okey, yang kedua pastikan menggunakan media tanam yang subur ya teman-teman. Okey, di sini saya menggunakan media tanam campuran daripada kokopit, pasir kasar, kompos, seperti bata, tanah subur ya teman-teman, dan tanah suci. Ini adalah media campuran media yang saya gunakan untuk saya menanam bahan bonsai kita ni sebagai media tanamnya. Dan yang ketiga, apa yang anda perlu sediakan ialah sediakan pasu ataupun pot yang berbentuk lepeh nipis macam ni ya. Biasanya bonsai dalam bentuk grouping ataupun berkumpulan menggunakan pasu atau pot yang nipis ya, berbentuk lepeh macam ni. Ini adalah tujuan untuk tidak membanyakkan media dan menyesuaikan keadaan bonsai bergaya grouping ataupun bergaya berkumpulan macam ni. Okey. Lepas itu teman-teman, apa yang kita perlu lakukan ya? Kita letakkan bahan bonsai kita ni di tempat lindung dulu ya. Selama 1 minggu, 2 minggu macam tu ataupun 3 minggu supaya dah stres, dah stabil nanti ya. Baru kita letakkan di bawah tempat cahaya matahari. Okey, untuk proses penyuburan seterusnya. Okey, baiklah teman-teman. Untuk bonsai mini macam ni ya, tak kiralah jenis apa, gaya dengan gaya style apapun yang kita lakukan, saiz yang macam ini adalah sangat sesuai teman untuk kita letakkan di dalam office kita, di dalam halaman rumah kita ataupun di ruang tamu rumah kita. Ini adalah kelebihan ya teman apabila kita memiliki bahan bonsai berbentuk mini dengan gaya grouping ataupun gaya lainnya. Baiklah teman, saya rasa cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian daripada saya untuk kali ini ya. Seperti biasa, saya mengharapkan kepada anda semua, semoga anda mendapat sedikit manfaat. Baiklah teman-teman, saya mengharapkan dengan sedikit perkongsian daripada saya pada kali ini, iaitu bagaimanakah cara kita membuat bonsai size mini dengan berbentuk berkumpulan ataupun style grouping dapat sedikit sebanyak memberi manfaat ataupun info kepada anda bagaimana cara kita membuat bonsai dengan gaya ini ya teman-teman. Baiklah teman-teman, sekiranya anda merasakan perkongsian daripada saya ini bermanfaat kepada anda, sila klik tombol subscribe dan tekan tombol lonceng ya teman-teman, supaya anda menjadi orang yang pertama akan dapat mengikuti perkongsian terbaru daripada channel saya ini, terutamanya anda peminat bonsai ya teman-teman, dan juga kepada anda yang pemula. Okey, sama-sama kita berkongsi ya teman-teman ilmu manfaat, insyaallah kita juga akan mendapat manfaatnya. Bagi anda pula yang masih belum subscribe tu, silakan subscribe ya teman-teman, kerana subscribe itu sangatlah mudah dilakukan ya teman-teman. Biarlah kita sama-sama berkongsi ilmu manfaat insyaallah. Dan saya juga mengucapkan terima kasih kepada anda semua kerana telah sudi mengikuti perkongsian saya pada kali ini dari mula hingga selesai, hingga akhir ya. Dan terima kasih saya juga ucapkan di atas segala sokongan dan cadangan yang anda telah berikan kepada saya. Baiklah teman-teman, bagi anda yang sudah subscribe channel saya mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada anda ya teman-teman. Semoga kita sama-sama mendapat berkahnya insyaallah. Baiklah teman-teman, sekiranya anda persoalan ya, ada cadangan, silalah tulis di ruang komen ya, insyaallah saya akan menjawab soalan insyaallah. Baiklah teman-teman, sebelum saya mengakhiri perkongsian daripada saya kali ini, seperti biasalah, marilah kita sama-sama berselawat kepada kekasih kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wa barik wasallim. Mudah-mudahan kita mendapat syafaatnya insyaallah. Baiklah teman-teman, sekian dulu perkongsian daripada saya. Salam satu bi, salam bonsai, salam satu Malaysia. Bye bye.